Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya di Leila Kadir dalam Berita Semasa. Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Tony Ching dalam lawatan kerja rasminya ke Sarawak meninjau kemajuan infrastruktur digital di Song. Untuk perinciannya, langsung ke lokasi bersama Madelina Stephen. Madelina, silakan. Baik, terima kasih rakan di Angkasa Puri. Baik, saya kini berada di pusat ekonomi digital di daerah Song ini dan bersama-sama saya ketika ini iaitu Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Malaysia yang berhormat Tio Ning Ching. Dan kita berasa bangga dan bertuah kerana ini merupakan buat julung kalinya yang berhormat Timbalan Menteri hadir ataupun melawat ke daerah Song. Baik, yang berhormat, boleh kongsikan perkembangan mengenai kemajuan infrastruktur digital di sini? Okey, terima kasih. Saya rasa sangat gembira berperasa hati pada hari ini kerana berpeluang untuklah buat lawatan pertama saya ke daerah Song atas jemputan daripada Ahli Parlimen kawasan ini dan juga merupakan Menteri Kerja Raya, Dato' Sri Alexander Linggi dan juga Adun Katibas, YB Lidan yang jemput saya datang ke sini. Dan tujuan saya untuk datang ke daerah Song hari ini adalah untuk meninjau dan lebih memahami infra telekomunikasi untuk kawasan ini. Setakat ini, menara yang beroperasi di daerah Song adalah sebanyak 9. Di bawah jendela, kita memang merancang untuklah mendiri 17 menara di daerah Song dan juga pada masa yang sama, usaha di bawah kerajaan Sarawak juga berhasrat untuk mendiri 15 menara smart. Itu adalah usaha kerajaan Sarawak. Saya percaya bahawa denganlah kita menggabungkan usaha-usaha dari di bawah KKD dan juga di bawah kerajaan Sarawak, saya harap bahawa penduduk-penduduk di daerah Song bolehlah menikmati perkhidmatan rangkaian yang lebih bermutu tinggi pada hujung tahun ini. Kita pilih sekolah-sekolah yang tak ada akses kepada internet lagi, tak ada fiber optik lagi dan dari sana radius 2 km dari sekolah itu, dari pusat akanlah dapat perkhidmatan fiber optik juga. Dan tadi saya sudah buat lawatan kepada sekolah dan saya rasa sangat gembira nampak bahawa murid-murid sekarang bolehlah belajar tentang pelbagai kemahiran komputer dalam satu bilik darjah yang cukup selesa. Jadi denganlah sokongan dan juga tajaan daripada kontraktor, salah seorang kontraktor yang terlibat dalam projek POP ini, iaitu Bonerestu, mereka sudah janji bahawa mereka juga akan menyumbang 15 buah desktop kepada sekolah tersebut. Baik, terima kasih Muan. Sama-sama, terima kasih. Baik, itu saja perkongsian dari Pusat Ekonomi Digital di daerah Song ini dan pusat ini merupakan salah satu lagi inisiatif di bawah Kementerian KKD bagi mempergiatkan lagi ekonomi digital mahupun di bandar dan juga di luar bandar. Sekian, kita kembali bersama rakan di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Madelina. Sebanyak 176 buah rumah terjejas di 3 kawasan akibat daripada hujan lebat yang berterusan dan angin kencang di Kampung Melayu, Majidi, Johor Bahru. Kejadian yang dipercayai pertama kali berlaku di kawasan tersebut. Pusat pemindahan turut disediakan bagi menempatkan mangsa yang terjejas di Dewan Raya Kampung Melayu Majidi. Pegawai Daerah Johor Bahru, Muzaldin Muhammad berkata, susulan kejadian itu, Menteri Besar Johor, Dato' On Hafiz Ghazi bersama beberapa agensi bersetuju menyalurkan bantuan kepada semua mangsa ribut. Antaranya Majlis Agama Islam Negeri Johor, Yayasan Bandaraya Johor Bahru dan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Beliau ditemui selepas lawatan dan tinjauan Menteri Besar Johor bersama Exco Belia Sukan Pembangunan, Usahawan Koperasi dan Sumber Manusia Muhammad Hairi Mat Shah merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Larkin dan wakil-wakil agensi. Kejadian itu berlaku kira-kira jam 2.45 petang menyebabkan berlakunya banyak kerosakan seperti bumbung rumah tercabut. Baiklah, dengan itu sekarang kita, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani.